Alhamdulillah kita bertemu lagi sambungan kajian saya ke atas kajian keempat Ustaz Mohsin Abu Ibrahim Kali ini tentang amalan berdoa sambil mengangkat tangan selepas solat fardu mahu pun solat sunat Tuan-tuan dan puan-puan tidak diriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda ada mengangkat tangan untuk berdoa selepas solat baik dalam riwayat yang sahih hasan ataupun dhaif lalu macam mana ini dan perkara ini cuba dijadikan hujah oleh Ustaz Mohsin bahawa sesuatu yang tidak ada contohnya bukanlah bidah ah. sebab kalau nak kata bidah ah, ramai yang berdoa selepas solat ramai yang mengangkat tangan apakah dengan itu ramai yang terperangkap dalam bidah ah, dalam kesesatan termasuk juga mereka yang salafi sebab yang salafi pun lazim berdoa selepas solat jadi macam mana penjelasannya tuan-tuan dan puan-puan baik Memang betul, memang betul bahawa tidak diketahui dalam mana mana riwayat baik yang Sahih, Hasan ataupun do'if, bahawa baginda ada berdoa dengan mengangkat tangan selepas solat-solat. Tetapi dalam bagaimana pula? Bagaimana pula Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai penjelas al-Quran menjelaskan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah al-Baqarah ayat 153 di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman a'udzubillahi minasyaitonir rajim ya ayyuhallazina amanu stainu bis sabri was salah innallaha ma'as sabirin wahai orang-orang yang beriman mintalah pertolongan Allah dengan sabar dan solat sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar jadi bilakah masanya untuk berdoa dalam solat ni? Okey. Jadi yang ditunjuk, yang diamalkan, yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah berdoa di dalam solat, bukannya selepas solat. Kerana selepas solat adalah di luar solat. Tempat yang waktu yang terbaik untuk kita berdoa ialah di dalam solat dan ada dua tempat yang baginda anjurkan yang pertama ketika sujud dan ini pada mana-mana sujud rakaat pertama ke kedua ke ketiga ke empat tidak terbatas kepada sujud rakaat terakhir yang pertama yang kedua adalah bacaan tasyahud akhir dah habis baca sebelum memberi salam sebelum memberi salam itulah tempatnya untuk berdoa jadi tuan-tuan dan puan-puan kalau ada sesiapa yang tidak biasa Maka ayuh kita membiasakan diri untuk berdoa di dalam solat. Sebab tuan-tuan dan puan-puan, bila kita bersolat, bila kita sedang solat, kita sedang bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kepada kita ke itulah masa yang terbaik untuk kita berdoa, memohon dan meminta pertolongan, ya. Di luar solat ya, tapi itu sudah di luar. Boleh juga tetapi yang lebih utama, yang lebih afdal yang lebih menepati sunnah baginda ialah berdoa di dalam solat. Baik, seterusnya. Kalau macam tu nak doa selepas solat, di luar solat. Boleh ke tak boleh? Bidoa ke? Baik. Dalam hal ini ada sebuah hadis. Eh? Dalam isu ini ada sebuah hadis. Riwayat Imam At-Tirmizi. Okay, daripada Abi Umamah. Jika dalam Sunan Tirmizi dengan penomoran Syekh Ahmad Syakir, lihat nombor 3499 daripada Abi Umamah radhiyallahu anhu beliau berkata kila ya Rasulillah, Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu du'a is ayu du asma wahai Rasulullah ditanya wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilakah doa yang paling didengari oleh Allah Subhanahu wa taala maka Rasulullah menjawab jauful lailil akhiri wa duburus salawatil maktubah Doa yang paling didengari oleh Allah SWT ialah pada pada separuh kedua, second half of the night dan juga dubur, penghujung, solat, solat, fardu hadis riwayat Imam Talmizi Tuan-tuan dan puan-puan, meskipun ada hadisnya terdapat perbincangan di karangan para ahli ilmu tentang hadis ini dari sudut sanad dan matan Hadis ini pada asalnya memiliki kelemahan Namun ada beberapa riwayat yang seumpama daripada Abu Zar dan juga Abdullah ibn Umar yang dapat digunakan untuk saling menguat antara satu sama lain. Namun penguat-penguat tersebut hanya menyebut doa pada baki yang kedua selepas paruh malam itu tanpa menyebut tanpa menyebut penghujung solat fardu. Dan ini disebut sendiri oleh Imam At-Tirmizi selepas mengemukakan hadis tersebut Waqad qad ruwiya an abi zar dan ibnu umar an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala jauful lailil akhiru akhiru du'a fihi afdalu aw arja okey daripada diriwayatkan daripada abu zar dan abdullah ibnu umar daripada nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda uh, doa pada separuh kedua malam adalah yang paling utama afdalu atau yang paling diharapkan. Tidak ada dubur solat. Tidak ada penghujung solat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apabila dikatakan hadis ini adalah Hasan, Hasan itu adalah sehingga lafaz pertengahan kedua malam, baki kedua malam, second half of the night. Bukan pada tambahan, bukan pada lafaz yang terakhir yang ini, penghujung solat-solat fardu. Ini yang pertama. Okay, pertama. Yang kedua, yang kedua, apabila baginda sallallahu alaihi wasallam menyebut dubur salawatil maktubah, perkataan dubur itu juga ada perbezaan pandangan di kalangan para ahli ilmu. Ada yang berkata dubur itu penghujung solat, tetapi masih dalam solat. Sebagaimana dubur ini adalah anggota penghujung bagi tubuh badan manusia, tapi masih dalam tubuh badan, bukan di luar. Jadi yang mereka masukkan yang disebut oleh Nabi SAW ini andainya, seandainya lafaz terakhir itu adalah sahih ia merujuk kepada doa pada tasyahud akhir sebelum memberi salam. Ini pandangan pertama. Pandangan kedua pula menyebut dubur solat ini merujuk pada selepas solat. Selepas solat dan bukannya dalam solat. Okey. Jadi ada perbincangan di sini ya. Walaupun ada perbincangan tapi jika kita merujuk kepada perbuatan Nabi sallallahu wasallam jelas bahawa baginda berdoa di dalam solat sehingga perkataan dubur itu sebenarnya lebih tepat jika dikatakan merujuk kepada bacaan ketika tasyahud akhir sebelum beri salam itulah masanya untuk berdoa. Jadi tuan-tuan dan puan-puan berdasarkan hadis ini dan perselisihan yang berlaku jika ada orang yang mahu berdoa selepas solat saya katakan tidak salah sebab mereka mungkin merujuk kepada hadis ini. Bahkan, bahkan tak silap saya. Dalam mazhab syafi'i, bagi tuan-tuan dan puan-puan yang lebih arif dalam mazhab syafi'i, tolong semak. Dalam mazhab syafi'i, mereka menggunakan hadis ini sebagai dalil untuk dianjurkan berdoa selepas solat. Sebab tu kita di Malaysia dan Indonesia lazimnya berdoa selepas solat sebab kita bermazhab syafi'i. Dan Mazhar Syafi'i menggunakan hadis ini sebagai dalil. Tak silap saya ya. Minta mereka yang lebih arif untuk menyemaknya. Tetapi, meskipun kita dalam bermazhar Syafi'i, tidaklah salah kalau kita mengkaji dan mengulang semak amalan-amalan kita. Dan jika dikaji dan diulang semak, yang confirm, yang tidak ada perbincangan, tidak ada khilaf di dalamnya adalah berdoa di dalam solat. Iaitu ketika sujud dan juga ketika tasyahud akhir just before memberi salam. Setelah baca tahiyat sampai akhir, sebelum beri salam, ketika itulah kita berdoa. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah perkara tentang berdoa dalam solat ataupun selepas solat. Kembali kepada hujah Ustaz Mohsin ya, bahawa tidak ada contohnya tidak ada contohnya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda berdoa selepas solat fardu mahupun sunat dengan mengangkat tangan. Kita kata saya berkata bahawa sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah qauliyah dan fi'liyah. Fi sabda baginda dan perbuatan baginda. Meskipun tidak ada hadis yang menerangkan perbuatan baginda, tapi tetapi ada hadis yang menerangkan sabda baginda yang secara spesifik menyebut berdoa ataupun menganjurkan doa selepas solat. Maka bagi mereka yang mahu berdoa selepas solat, ia bukanlah satu kesalahan, bukanlah satu bid'ah. Ah. Cuma yang dipertimbangkan ialah mana yang lebih utama, mana yang lebih utama. Ya, jadi tuan-tuan, secara kesimpulan saya ulang sekali lagi sebelum mengakhiri video ini, yang disunahkan, yang confirm, yang tidak ada beza pandangan berdoa ialah di dalam solat ketika sujud dan ketika tasyahud akhir sebelum memberi salam. Dan secara logiknya juga, ini memang tempat yang terbaik sebab kita dalam ibadah. Kita sedang bermunajat kepada Allah, maka ketika itulah yang terbaik untuk kita solat. Maaf, yang terbaik untuk kita berdoa. Bagi mereka yang mahu berdoa selepas solat, sudah terbiasa, memang ada hadis tetapi hadis tersebut ada perkara yang perlu disemak dari sudut sanatnya, dan juga dari sudut matanya. Hadis ini memang masyur. Dalam kitab-kitab mazhab syafi'i tak silap saya memang masyur. Tapi hadis ini dari sudut sanat, apabila dikatakan hasan ataupun dikatakan ia kuat, merujuk kepada berdoa pada baki kedua selepas separuh malamnya, the second half of the night. Adapun perkataan penghujung solat-solat fardu, maka ia diperbincangkan dan yang lebih kuat adalah ia sebenarnya adalah tambahan yang ta'if. Jadi okay. dan kita kata untuk keluar daripada khilaf, untuk pilih pandangan atau pilih hujah dalil yang lebih selamat, yang lebih kuat, yang tidak ada perselisihan. Ayuh kita membiasakan diri berdoa di dalam solat saya sendiri dulu. Biasa berdoa selepas solat. Bila saya dapat tahu tu, wow, this is mind blowing, this is something new. Jadi saya nak biasakan. Jadi lama-lama sudah biasa. Dan sekarang ini hampir tak pernah berdoa selepas solat. Hampir tak pernah okay, berdoa selepas solat kerana pada kajian saya, yang lebih utama, yang lebih afdal, yang lebih menepati sunnah, yang lebih bagus dari sudut logiknya ialah berdoa di dalam solat. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, ini yang saya nak sampaikan tentang berdoa selepas solat-solat fardu mahu pun solat-solat sunat. Kita jumpa lagi insyaAllah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.